Berselindung di sebalik perniagaan pasar mini, dua pemilik premis di Sungai Udang Melaka ditahan kerana kegiatan menjual rokok seludup. Menurut Ketua Polis Daerah Melaka Tengah ACP Al-Afzanizam Ahmad, pemeriksaan di kedua-dua premis menemui lebih 400 kotak rokok pelbagai jenama dengan nilai rampasan termasuk cukai lebih RM6,000. Modus operandi penjualan rokok seludup berkenaan dipercayai hanya untuk pelanggan tetap sekitar Sungai Udang selain kepada pelajar sekolah. Kita dapati bagi kedua-dua pemeriksaan dan tangkapan yang dibuat, modus operandi suspek iaitu penjaga premis ini, dia hanya menjual berdasarkan maklumat awam. Berdasarkan maklumat awam yang dapat, dia menjual kepada penduduk sekitar Sungai Udang. Golongan sasarannya ialah mereka daripada kumpulan B40, B40, dan daripada maklumat awam juga ada sasaran dia dijual kepada para pelajar sekolah. Suspek ditahan di bawah Seksyen 135-1-D Akta Kastam kerana memiliki barang larangan import.